Kita akan menggunakan
Terima kasih JJ Hamdan dan juga Wan Ismail, pengulas kita di Sungai Sarawak ketika ini. Baru saja berakhirnya acara Perahu Bidar 20 pekayuh lelaki bagi kategori VIP akhir perebutan untuk Piala Premier Sarawak. Dan untuk keputusan tidak rasmi bagi acara ini, di tempat yang pertama yang menggunakan plat nombor 4 landas 54 di atas nama Dato' Abdullah bin Julaihi. Dan seterusnya di tempat yang kedua menggunakan plat nombor 9 iaitu Perahu Jang H2 Energy atas nama Tan Sri Dato' Sri Zulkifli bin Ahmad Makinuddin. Dan di tempat yang ketiga menggunakan plat nombor 14 Perahu Udak 1 atas nama Yang Berhormat Dato' Sri Fadilah bin Haji Yusuf. Dan di tempat yang keempat menggunakan plat nombor 15 Perahu Udak di atas nama Yang Berhormat Dato' Hamzah bin Haji Ibrahim. Itu keputusan tidak rasmi bagi Perahu Bidar 20 pekayuh lelaki kategori VIP akhir. Okay, ladies and gentlemen, we have just witnessed the conclusion of the race involving Bidar. That's 20 petals for men. This is the VIP category for the Premier Sarawak Trophy. In first place, Landas 54 under Dato' Abdullah bin Julaihi using plate number 4. Number 2, second place is Jang H2 Energy led by Tan Sri Dato' Sri Zulkifli bin Ahmad Makinuddin using plate number 9. And in third place, Uda 1 under Yang Berhormat Dato' Sri Fadullah bin Haji Yusuf using plate number 14. And Uda under dan dia
mereka sedikit darah mereka, karena ketika ini mereka saja dibayangi oleh TVKU Pantai Damai di TVKU ketika ini. Jadi akan kenapa hanya tidak berjalan apakah itu tidak ada lagi dan dimampukan TVKU di TVKU memenuhkan komentan pelaku anak jalan ini di mana terima kasih rekan pengulas kita Hamdan, Wazmail dan juga JJ di Sungai Sarawak. Itulah aksi-aksi yang dibawakan untuk acara akhir, acara kemuncak untuk Perahu Bida 30 kali lelaki Raja Sungai Piala TYT. Dan untuk keputusan tidak rasminya di tempat yang keempat yang menggunakan plate nombor 55 Enwal Cahaya Zen 4, di tempat yang ketiga menggunakan plate nombor 79 Uda, di tempat yang kedua yang menggunakan plate nombor 39 DBKU Pantai Damai GP Bin Laden, dan Raja Sungai yang menggunakan plate nombor 88 Putri Damala Yayasan Sarawak. Okay, we all have witnessed the climax of the Sarawak Regatta 2022, in which 15 boats have taken part in this final event with Putri Damala Yayasan Sarawak using plate number 88 in first place, but this is still unofficial. DBKU Pantai Damai GP Bin Laden 4 in second place, and in third place Uda 3 using plate number 79, and in fourth place Enras Cahaya Zain 4 using plate number 55. So that's the unofficial result of this the King of the River. Tanya sekali lagi untuk Putri Damai Yayasan Sarawak. Walaupun belum rasmi Yus, tapi rasmi, kita dapat lihat kedudukannya di adan penamat untuk keputusan tidak rasmi. Tanya juga untuk DBKU di tempat yang kedua. Tanya. That's why I said this is going to be a very very big surprise for this year's. Yeah, betul. Terima kasih. Dan tanya juga kita ucapkan kepada Perahu Uda di tempat yang ketiga untuk Perahu Bida 30 kali lelaki Raja Sungai Piala TYT. Dan kita masih lagi menunggu keputusan rasmi untuk acara akhir yang berlangsung pada petang ini. Nampaknya yang berbahagia Dato' Haji Junaidi Haji Ridwan, belum ada rezeki kita lah ya untuk kali itu. Mungkin tahun depan, apapun, tanya pada pengarah Yayasan Sarawak yang telah pun bersama-sama dengan penyokong-penyokong mereka, termasuklah Encik Azli yang telah pun nampak begitu serius sekali ya. Senyum lebar ya. Betul. Kita punya kawan dari Aeronautics pun senyum juga. Senyum. Sebab tanya bos aeronautik. Apa khabar bro? Menjadikan penuaan. Tanya-tanya. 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 Berikan yang terbaik. Tanya kerja. Okay, that was a very exciting planet. This is Sarawak Regatta 2022. Itulah aksi-aksi yang dapat dipaparkan dalam Sarawak Regatta 2022 setelah 2 tahun menyepi, namun kini kembali untuk tahun ini dalam Sarawak Regatta 2022. Kita hanya menunggu keputusan rasmi saja. We'll just have to wait for the official result from our judges there. Yeah, betul.
Dan Tania, kita ucapkan sekali lagi kepada Raja Sungai. So we would like to say a very big thank you to all those involved in making this event a very successful one. And also members of the spectators who have lined up along the Kuching waterfront to watch all these races going on for the past 3 days. Betul, dan kita ingin memohon kepada pengurus pasukan bagi Raja Sungai, Encik Muhammad Azli bin Ibrahim dari Puteri Dang Balai Yayasan Sarawak. Kita nak interview dikit. Dikit aja interview untuk dimasukkan dalam Facebook Aeronautic Services PLT. Boleh, sama ada pengarah ataupun Cik Azli, boleh diperbual untuk Facebook ya. Ya, yeah, betul. Kita hanya menunggu keputusan rasmi saja. Ya. Yeah. Sudah dua tu dah hilang. Suara dah hilang. Jadi berdasarkan rekod untuk Raja Sungai ini daripada 2007 pusaka 1, 2008 juga pusaka 1, 2009 landas 2, 2010 landas 6, 2011 wangsa emas, 2012 putri berkaya Seri Urai, 2013 Jang Karaton, 2014 Endra Fajrin, 2015 Jang Altel 2, 2016 Cahaya Zen 2, 2017 Landas 11, 2018 Putri Dang Balai, dan 2019 Landas. Tetapi 2022 milik siapa Yus? Milik Putri Dang Balai Yayasan Sarawak. Dan kita dah pun menerima keputusan rasmi bagi acara Raja Sungai di tempat yang keempat dengan catatan masa 7 minit 21 saat, yaitu Enras. Handed over the official result of the King of the River. In fourth place, Enras Cahaya Zain clocking 7 minutes and 21 seconds. In third place, Uda using plate number 79 with a time of 7 minutes and 20 seconds. And in second place, DBKU Pantai Damai GB Bin Laden clocking 7 minutes and 7 seconds. And the title went to Kuti Dang Balai Yayasan Sarawak 5, clocking 7 minutes and 6 seconds. So it's congratulations to the new king of the river, Putri Dang Balai Yayasan Sarawak 5. Yeah.
Kerana sini cukup meriah suasananya. Dengan dengan semua kayu-kayu yang lebih bahagia. Datuk, apa khabar tu? Bukan rezeki tu. Apapun tempat kedua pun, alhamdulillah. Hanya ucapkan kepada yang hebat Datuk Haji Dr. Haji Udur Rahman dan juga di Tania Asma, walaupun di tempat yang kedua, saya memilih di BKU, di BKU tadi, itu dalam balai. Tapi apa dia buat? Mbak kata, dan hanya satu flat saja tinggalan. Ya, itu nyanyian Uda. Kuatkan sikit Uda. Berani tu. Okey. Ada. Okey. Alright. Ada. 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 Okey, tanya. Jadi, sikit saja lagi. Semuanya, terima kasih juga kita ucapkan kepada rakan-rakan pengulas kita yang telah bertugas lumus sepanjang kita berkampung untuk sama-sama kita menyaksikan perlumbaan demi perlumbaan, hari demi hari. Akhirnya hari ini tercatat lagi satu sejarah dalam Sarawak kita. Dengan jayanya kita telah menganjurkan Sarawak Regatta Kuching Waterfront. Baik, untuk penyampaian hadiah pada sebelah petang ini, kita mulakan dulu dengan penyampaian hadiah bagi Piala Petra Energy terlebih dahulu. Untuk itu kita mempersilakan berbahagia Tan Sri Datuk Seri Panglima Sulong bin Mat Jeri. Sarawak